Sí, quinta y ocho, quinta y cinco. Ahora gini lah sekilit-kilit. Sedap mentok atau gini dia? Sedap tak banyak. Ambak. Menghap juga tu. Pak lagi kan. Okey lah kok nak ada ni. Bukan siapa anak apa bro? Di Sulawung. Sulawung. Anak kita dari pengurus dia. Strike. Apa? Wala ay ngadeut. Merpugapo ni. Merpugapo. Apa? Kato gani ha og na patubo bale. Mo gid. Magpaaway-away to. Na bugat-bugat na. Aray. Ah, rumpi. Kapitiyo. Shark, kapitiyo. Mana pusing kau? Suka buih. Gih apa ini? Rilis ah. Red. Ia ni Jun, oi. Tuhan lah. Nikit. Mana gini apa spot? Kalau gini apa spot gitu? Oh, okay. Kopter ya, kali dia tu buah guys, tampil lah. Nampak orang masih dia. Masih mahoga. Ah, sakter aje lah, tampil. Wih dah, naik god ni aku deh. Right, another strike guys. It's a barracuda, the anti-zero fish. Ambil yang kawan, kamera. Naik god. Anak nak lagi. Lompat tentang telefon, ada telefon. Oh, telefon. Lu sana kuda. Ah, ayo laput lah, bos. Ha? Ayo laput lah. Itu buang dari kita dulu. Ah, nak asyik. Ah, dia naik kapuhi, eh. Ini ah, kanil. Gamay rin, eh. Mas takot to atong ulas. Mas takot, ha? Itong kami busing. Takot to, masing nga. 5 kondok.